Kluster Bukit Tiram di Johor yang dikesan pada 25 Julai lalu dikenal pasti sebagai satu kumpulan sasar bagi pendekatan tertumpu jangkitan COVID-19. Ini kerana ia turut membabitkan kes import dari Filipina. Selain melaksanakan saringan dan aktiviti pengesanan kes aktif, iaitu active case detection, individu yang berisiko tinggi atau berkait rapat dengan kumpulan ini juga amat digalakkan untuk melakukan ujian COVID-19 kendiri. Sekiranya mempunyai gejala, segera menghubungi klinik kesihatan ataupun pejabat kesihatan daerah yang terdekat untuk mendapat rawatan. Tambahnya, kluster berkenaan dikesan daripada sebuah gereja dan aktiviti keagamaan di beberapa negeri lain. Setakat ini, daripada 79 individu yang disaring, kluster itu telah menjangkiti 9 kes termasuk 3 warga asing.